waktu Bella depart daripada KLIA nak pergi ke Saudi Arabia tu, it was my first flight ever. Sebab seumur hidup Bella tak pernah naik kapal terbang. Naik kapal terbang terus pergi jauh terus. Because of the sebiji kurma. Assalamualaikum semua. So, nama saya Siti Nur Abila binti Muhammad Syamsuddin, dikenali sebagai Bella Sudeen. Saya berumur 28 tahun dan saya berasal daripada Kelantan, Luar Museh, Kelantan. Tapi menetap di Shah Alam lah sejak dari umur 2 tahun. Sekolah dulu sekolah rendah dekat SK Johan Setia, Jalan Kebun. Lepas tu sekolah menengah di SMK Convent Klang sampai 2009 dan saya proceed to diploma kat Politeknik Sabak Bernam dalam jurusan Diploma in Hotel Management and Catering. Selama 3 tahun. Okey. Cerita sikit. So cerita dia panjang, macam drama sikit. Cerita je. YouTube boleh, tak apa. Nama 24 episod, 24 episod. Alright. So nak jadi cerita nak jadi pramugari lama dah lah, daripada sekolah menengah lagi. Tapi masa tu my abah tak allowed lah. Dia cakap macam typical mindset lah. Dia kata seksi lah, apalah semua kan. Alright. So masa tu saya cakap okey tak apa, tunggu kejap tu. Abah cakap ambil diploma dulu, sama belajar dulu. So kita pun proceed lah kat Politeknik tu lah 3 tahun. Pas 3 tahun tu habis belajar tu, saya ada join short course untuk cabin crew punya tu dekat Banting. Nama dia Trans Air Academy. Sebulan. Sebab dia kata kalau join tu jadi cabin crew. Jadi kita ni dah sebab excited sangat nak jadi cabin crew. So kita pun join lah benda tu. Lepas tu sebulan tu dia kata ada interview lah. Dia tak mention lah interview tu untuk cabin crew ke atau untuk benda lain. So kita ni semua dah prepare lah ni, grooming apa semua lah, prepare dokumen, and then dah prepare kita punya diri juga lah macam nak go to the interview kan. So bila dekat polis tu belajar. Belajar lah. Tapi dia belajar grooming and then cerita pasal ticketing something lah macam tu. So bila sampai dekat tempat interview, rupanya baru tahu tu interview untuk ground staff. Dia macam ada kecewa sikit, tapi masa tu dah lepas belajar, dah habis banyak juga masa tu kat sebulan tu untuk kos tu dah habis banyak. Jadi terpaksalah proceed dulu untuk cari duit dulu kan. Kalau tak kita menganggur je nanti. So sempatlah kerja sebagai ground staff selama setahun. Masa tu saya, company ni dia macam vendor untuk semua airlines. Masa tu saya handle untuk Emirates punya airline. So kita ada team by team lah. So masa tu saya team Emirates. Masa kita dekat ground staff tu, kita banyak communicate dengan crew lah masa tu. So Emirates punya crew dia takkan drop bag dekat counter. So dia akan drop bag dia dekat oversized baggage. Ada satu special conveyor kat situ lah untuk bag. Bila bas tu sampai dekat depan departure punya pintu tu, diorang akan terus proceed to special conveyor which is oversized punya baggage tau kat situ. So officer akan tanya siapa yang nak pass baggage tag tu dekat crew. Semua orang memang tak angkat tangan. So Bella seorang yang angkat tangan. Lepas tu dia biar Bella bagi tahu. Biar Bella bagi. So dia cakap macam ni lah. So bila Bella ambil tu, dia orang akan cakap macam ni, kau ni perasan ke nak jadi cabin crew lah tu, perangan lah tu, dia cakap macam tu. So Bella cakap tak apalah, biar je lah. So Bella pun pergi jumpa, Bella pass lah baggage tag tu dekat crew. Kita rasa macam inspired lah from dia, tengok dia cantik, uniform, tip top, masa tu Emirates crew lah. Lepas tu bila kita jaga bahagian gate pula, untuk jaga arrival dengan departure dekat gate, kita akan buat satu bag tau, trolley bag. So kat dalam tu ada documentation macam untuk extra baggage tag ke, and then UM punya form ke, whatsoever lah dalam tu. So akan ada seorang yang tolong tarik bag tu lah. So tak ada siapa yang akan nak tarik bag tu sebab malas nak tarik bag tu, sebab malu. Tapi Bella yang akan volunteer untuk tarik bag tu. Cakap, tapi biar aku tarik bag tu. Saya kata, tu berangan kru lah tu, tarik bag. Lepas tu saya cakap kat dia, kalau satu hari aku betul-betul jadi cabin crew, baru kau tahu. Macam tu. So kebetulan, masa tu ada Emirates punya interview
bulan 12 Disember 2014 Bella try pergi, tapi tak lepas lah sampai third stage dia ada 4 stage, sampai third stage dia Bella boleh pergi. Lepas tu Bella rasa macam, oh macam ni rupanya interview cabin crew. Macam tak, itu kira first time ever lah pergi interview sendiri. Masa tu mak abah tak tahu, boyfriend pun tak tahu. Masa tu ada boyfriend lah, boyfriend tak tahu. Pergi seorang-seorang tu lah, pergi seorang-seorang bawa CJ ke apa tu semua bawa. Lepas tu tak dapat. Lepas tu cakap tak apalah, tak apa, aku boleh cuba lagi ni, So Bella dah stop kerja ground staff. Bella duk fikir nak kerja apa, takkan nak duduk menganggur macam ni tu. So Bella pun kerja part time as a kitchen staff dekat Red Lobster Restaurants. Oh, dekat mana tu? Dekat Kota Kemuning situ. Dia baru buka and kebetulan ada vacancy kan. So kerjalah kat situ. Lepas tu Bella cakap tak apalah, masa tu dah macam ada putus harapan sikit lah, macam mungkin aku punya cita-cita jadi cabin crew tu macam habis lah, mimpi semata-mata lah, tak mungkin tercapai lah masa tu. So tiba-tiba ada seorang tu lah supervisor masa kerja kat ground staff dulu, adalah kenal supervisor kat situ. Dia pun text Bella masa tu March 2015. Dia ada message kata, Bella ada ni interview Saudi Airlines, dia cakap macam tu. Tapi dia walk in lah. Dia cakap dia, okey kawan, bila lepas dia bagi detail. Lepas tu duk mikir nak pergi ke tak ni. Masa tu tengah kerja ni kan, nak minta MC. Lepas tu nak minta cuti tak boleh pula saat time tu tengah peak. Lepas tu sebab cuti sekolah ke apa entah tak ingat lah. So memang staff diperlukan. So Bella pun cakap, aku nak buat macam mana nak pergi interview ni. So lah Bella MC cuti tu. So tu nak pergi interview Saudi Airlines tu. Masa tu pergilah bangun pagi, hari sebelum tu cari baju. Lepas tu Bella pernah dengar cerita, ni tips lah, dia cakap tips. Tapi Bella rasa macam bagi Bella benda tu macam menjadi juga. Okay, dia cakap satu tips ni nak pergi interview untuk airlines ni, dia kata at least kita punya attire untuk pergi interview tu menyerupai uniform yang airline tu punya uniform lah. So masa Bella pergi interview Emirates dulu, Bella pakai ala-ala baju nude colour macam uniform dia lah. And then red lipstick. Itu dia punya apa orang kata crown dia lah kat situ. Okey lah sampai third stage kan, sebab kita fresh crew, sebab the rest of the candidates is orang cakap airline crew still online. So yang Saudi Airline ni aku duk cari lah baju colour biru ni kan. Bella pergi dekat Aeon je cari baju masa tu. Sebab cari baju yang macam colour Saudi Airline warna biru time tu, dengan tudung masa tu. Lepas tu lipstick pink cari masa tu. Mahal lah sebenarnya tu cari lipstick. Duit tak sangat tapi cari juga lipstick colour tu. Pergi. So dia cakap Bella ingat ke kita terus interview dengan Airlines? Rupanya tak, sebab yang handle interview tu was agency. Masa tu dia cakap after you pass the screening baru kita akan panggil you. Kalau you pass the interview kita akan panggil untuk pergi final interview, dia cakap macam tu. So interview tu macam biasa. First thing first, kita akan daftar. Lepas daftar terus ambil weight check apa semua, tinggi. Lepas tu kira BMI semua. And then yang Bella paling ingat, kita kena buat yang arm reach test tu, yang 212 cm tu. Basically kalau macam international kena buat macam tu kot, 212 cm. Kita kena reach yang satu, dia akan bagi 212 cm tu. So kita so kita akan try to touch the line lah kat situ. So kat situ macam-macam gaya lah dia, macam menyengit panjang-panjang dinding. Jingkit tak? Dia bagi. Cuma lah. I think dia rasa Bella rasa dia tengok macam mana kita struggle nak buat benda tu kot. Kalau macam kita one shot kita dapat, walaupun kita pendek macam mana pun, tapi kita dapat reach benda tu, tapi in a proper way, kat situ pun dia nampak dah cara kita. Mungkin lah kat situ kan. Lepas tu dia pun cakap okey masuk bilik, kena panggil masuk bilik ni. Masa tu ada 3 panel, which is kesemuanya adalah orang kata orang besar daripada agensi tu sendirilah. So semua Malaysian lah basically. So dia cakap, dia suruh okey Abila, saya nak awak jalan kat keliling bilik tu. So Bella pun bangun, jalanlah sekeliling bilik tu, mungkin nak cara kita jalan lah. So okey duduk. Bila duduk tu yang penting, sebab ada syarat duduk kalau dapat interviewers ni. Bila tengok YouTube, semua yang pasal from YouTube. Duduk pun macam tu je lah, tahan perut, kaki silang masa tu. So dia suruh kita introduce diri, and then kenapa nak jadi pramugari, nak jadi cabin crew lah masa tu. Okay, itu je, basically itu je dia punya tu. And then kita orang boleh balik.
And then ada dia punya admin kat situ, dia akan cakap, let's say kalau pass the interview, dia akan contact kita balik within before office hour habis lah. Suddenly, so Bella tak pernah pun nak angkat siapa-siapa call tau kalau nombor tak kenal. So basically macam kadang-kadang PT-PTN yang call, so kita tak akan cuba nak angkat lah benda tu. So tiba-tiba ada hari tu memang duk beria-ria lah nak angkat semua nombor telefon kita yang call kita. Ada satu nombor dia telefon. Dia cakap, okey Abila, situ nak Abila, saya daripada apa tak nama, tak ingat lah dia punya tu. Dia cakap, tahniah ya Cik Abila boleh pergi ke final interview untuk Saudi Airlines, dia cakap tu. Terus macam tu. So kita pun terkejut ni. Masa tu lepas letak telefon ni menjerit-jerit lah dalam bantal. Masa ni abah tak tahu lagi tau. Okay. So bila tak tahu, abah, mak, adik-beradik tak tahu langsung pasal benda ni. Masa tu umur berapa ni? 24. Okay. Macam tu. Sebab masa tu pula abah memang still macam tak boleh nak let go lagi lah. Anak dia nak jadi cabin crew. Sebab dia kata tinggi lah, bahaya atas tu. Macam mana kalau jatuh nanti apa semua. Kita tak apa lagi lah. Kita pergi. So hari yang final interview tu dia bagi tarikh lah. So yang di start sebab Bella kerja dekat Red Lobster lagi, Bella kena minta lah permission. Dia cakap lah dengan bos, actually I nak pergi interview cabin crew ni apa semua. Lepas tu dia kata, kalau you pergi macam siapa nak jaga I punya kitchen, dia cakap macam tu. Dia cakap lah bagilah I pergi, I tinggal jadi cabin crew. So pergilah. Bila pergi nak jadikan apa cerita tu, hari yang pergi tu Bella waste tempat tu, tapi dia hantar Bella dekat satu tempat yang macam building yang orang dah tak pakai dah masa tu. Building lama. Masa tu dah pukul 8. Interview start pukul 8 time tu. Baru dah menangis lah ni. Dalam kereta dah menangis lah ni. Dengan make up dah habis lah. Aku tak habis lah. Aku tak dapat jaga cabin crew, tak dapat jaga cabin crew ni. Dalam kereta tapi still nak pergi juga ni. So bila sampai tempat tu dalam 8.30 macam tu. Rupanya 8.30 tu diorang baru nak arrange candidate semua. So orang kata, okay rezeki lagi ni. So nama Bella pun kena panggil. Masuk dalam tu. Kali ni dengan orang Saudi itself. Ada HR, ada cabin crew punya manager, ada doktor from Saudi Airlines. So semua orang Arab lah basically kan. Okay. Dia punya interview macam ni. Bella pun masuk. Okay, dia kata Siti Nur Abila. Okay, what should I call you? Nur? Dia cakap macam tu. Kan orang Arab kan suka nama Nur ni. Okay. Arab sana. So dia kata, okay Nur, introduce yourself. So Bella pun introduce lah. Cakap, my name is Abila, bla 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 semua. Lepas tu dia cakap macam ni, okay Nur, may I know what is your hobby? Dia cakap macam tu. Kita jadi clueless bang, sebab yang Bella expect soalan dia adalah macam, okay siapa nama King Saudi masa tu ke, ataupun berapa jumlah kapal Saudi masa tu ke, ataupun destination Saudi Airlines masa tu ke. Kita duduk prepare pasal benda tu. Sekali dia tanya kat kita, what is your hobby Nur? Speechless Bella macam pandang lama sikit kan. Betul Bella cakap dia. Okay, Bella macam masa tu macam memang kencing je lah. Bella cakap I like to Google about food because I love food so much masa tu. Okay, fine. Dia macam nak tembak kita balik tau. Okay, dia cakap macam ni, okay since kau cakap kau suka Google pasal food kan, okay aku nak tanya. Dia cakap macam ni pula, okay next Nur, what is since you like food so much, dia cakap macam tu, tell me what is traditional food of Saudi Arabia. Masa tu manalah aku prepare. Lepas tu Bella cakap apa? Bella pandang ke dia, lepas tu Bella sengih bang. Dah senyum lama tau. Lepas tu diorang macam dah gelak-gelak lah tu. Lepas tu dia cakap macam ni, I only know dates. Dates from Kurma. Dates from Kurma pula, dates from Saudi Arabia. Lepas tu diorang gelak bang. Lepas tu kan muka aku dah macam stay senyum lah. Masa tu cuba control lagi kan. Tak apalah. Lepas tu dia kata, okay Nur, thank you so much for your time. Itu je bang. Sekejap je. Lepas tu Bella pun keluar. Bella dah duduk kan. Bella macam aku tak dapat ni, apa soalan macam tu tanya kan. Lepas tu cara kita cakap pula, Bella bagi jawapan tu je, dates je. Dates saja. Lepas tu Bella macam tak apalah, tak ada rezeki, tak apalah, kita dah cuba kan. Lepas tu dia kata yang sama juga admin kat luar cakap, okay apa-apa result sama ada dapat tak dapat, kita akan batal sebelum pukul 6 hari ni juga macam tu. Bella dah tak tengok telefon masa tu. Bella duduk dalam bilik, balik rumah tu abah tanya, pergi mana pakai baju cantik ni, dia macam tu kan. Pergi mana, cari kerja lain je macam tu. Tak cakap lah kerja cabin crew lagi ni. Masuk bilik menangis.
Tutuplah muka pakai bantal. So tertidur sebab kita duk prepare banyak sangat kan. So sampai pukul 5 macam tu, 5 something, tiba-tiba ada orang call. Ada WhatsApp masuk. Diorang buat satu grup WhatsApp kandidat yang dah lepas. So bila termasuk dalam WhatsApp tu, dia kata, okay, congratulations, ini adalah grup untuk kandidat yang lepas. So kita akan decide tarikh untuk pergi medical check up. Menjerit time tu. Dapat, ya Allah. Aku cakap dia, serius lah aku dapat macam tu. Tak percaya lagi lah. Okay, so masa tu lah masa tu tak bagi tahu lagi abah dia nak pergi ni. Bila pergi medical check up tu dekat Prince Court masa tu. So pergi, akhirnya dah settle semua everything. Dia bagi tahu tarikh nak pergi, nak lipat ni. Masa tu Bella tak ada pasport. So Bella terpaksa buat pasport apa semua. Tak pernah travel overseas, tak pernah naik kapal terbang langsung. Then so Bella pun pergi apa semua, dah settlekan dokumen semua. Bella rasa 2 minggu sebelum Bella nak pergi, baru Bella beritahu abah Bella dapat jadi pramugari tu kan. Dia Bella cakap lah dengan abah, tengah takut dia cakap, duduk dia lama depan meja makan, diam. Kau ni kenapa? Dia macam tu kan. Cakap, abah nak bagi tahu ni, Siti nak pergi Saudi ni, dia cakap tu kan. Lepas tu dia ingat main-main lagi lah. Saudi mana? Saudi ke Arab tu, dia cakap tu. Yelah. Kenapa pula, dia cakap tu kan. Siti dapat jadi pramugari bah, dia cakap tu. Lepas tu kan dia kata tak payahlah, dia kata jangan main-main, dia kata tak payahlah jauh tu apa semua nak kerja kat tempat orang kan, dia cakap tu. Cakap tu, bah boleh lah bah, Siti dah pergi dah medical check up semua, duit dah bayar. Masa tu Bella ada duit simpanan sikit lah untuk bayar dulu sebab dia akan refund balik duit kita. So dah prepare everything lah. Medical check up. So prepare semualah. Cakap, bah boleh tau bah, Siti dah buat semua dah bah, apa semua. Lepas tu dia cuma upset lah, cakap kenapa tak bagi tahu dari awal apa semua kan. Lepas tu cakap lah, kalau Siti bagi tahu awal, abang mesti tak bagi. Lepas tu dia kata, dia macam diam lah, lepas tu dia diam kan. Bella pun tak boleh cakap. Lepas tu Bella rasa macam dia terasa dengan aku kot apa semua kan. So biar je lah. Lepas tu Bella cakap dengan adik Bella. Adik Bella marah lah, dia kata kenapa tak bagi tahu awal apa semua. Semua tak tahu. Mak pun tak tahu. Lepas semua macam baby Bella sebab dia kata Bella buat kerja seorang-seorang semua kan. Masa ada boyfriend pun tak tahu. Setelah lepas tu semua tak tahu lah. Semua tak tahu. So finally last tu memang diorang bagi keizinan jugalah. Sebab memang dah nak kena pergi pun kan. Sebab diorang tahu diorang takkan dapat lawannya. Kalau Bella nak pergi juga. Sebab dah lama dah janji nak jadi cabin crew ni. So Lala dapat juga sampai lah. So kiranya waktu Bella depart daripada KLIA nak pergi ke Saudi Arabia tu, it was my first flight ever. Sebab seumur hidup Bella tak pernah naik kapal terbang. Naik kapal terbang terus pergi jauh terus. Because of the Sebiji Kurma. So sebabkan Bella first time naik kapal terbang masa tu, jadi kita macam takut-takut kan, macam macam ni rupa nak kapal terbang, macam ni rupa kapal tak ada pinggang semua kan. Kita macam first time, ni umur 24 tahun dah ni. Baru dapat naik kapal terbang kan. So dalam kapal tu macam first second hour tu memang waktu menangis je lah. Sebab orang kiri, basically masa tu yang pergi tak silap Bella dalam 30 orang Malaysian. Semua stewardess yang kita orang ni baru dapat pergi ni. Sebelah sini nangis, sebelah tu nangis. Macam Bella tak nangis, tapi macam Bella excited nak kapal terbang kan. Excited ni. Lepas tu tertidur sampai Saudi. So masa sampai kat sana tak ada agent ataupun tak ada in charge person yang assist kita orang tau. So kita orang macam sampai-sampai kena buat sendiri masa tu. Nasib baik adalah ada a few of us was ex-crew from different airline lah. So dia tahu lah, okay lepas sampai ni sebenarnya kita kena pergi immigration dulu apa semua. So dia orang yang assist lah. So biasa kita ikut je lah. So masa tu Bella ingatkan yang kena bertutup litup, kena pakai abaya tu cerita saja. Tapi tak, memang betul lah sampai sana memang kita diwajibkan pakai abaya tu. Yang Muslim kena pakai tudung tu lah. Lepas tu kita macam Bella macam excited tau. Sebab Bella macam tak concentrate tau pada apa yang Bella nak buat. Lepas tu semua dia cakap macam ni, okay kita tengah ni kita akan sign pasport lah, kita akan cop pasport dia apa semua. Tapi Bella macam amazed tau. Bella macam tengok kiri kanan apa semua. Bella macam aku kat overseas macam tu kan. Okay.
So kita orang pun terus kebetulan lepas keluar daripada airport tu memang ada satu driver yang akan assist kita orang pergi ke compound lah, which is our apartment lah kat situ. Sebab accommodation semua dia provide. So memang penat sangat saat kita sampai masa tu dah lewat malam, so sampai dekat compound dapat kunci and then kena cari roommate masa tu. And then roommate pun macam main cari je, tapi basically semua kita tinggal dengan sesama orang Malaysia lah. So bila bangun tu pun macam oh tak, kita bukan kat compound. Kita orang kita orang kat Jeddah, sampai Jeddah dulu untuk training. So kita orang tinggal hotel dulu. Sebab untuk training kan, lupa pula itu dah sampai Riyadh. So training 2 bulan lebih je tak silap. Kita orang rated untuk 2 kapal, which is masa tu kapal wide body was 777 and for narrow body is Airbus 320 and 321. So masa tu terus report tu kita orang pakai abaya lagi. Pakai abaya lagi ni, pergi training center ni, pergi akademi ni. Oh inilah Sultan apa. Sebab masa tu Bella ada follow Insta famous jugalah kiranya, which is one of them is Putri Adlinda itself and then the other one is Wahyu Wahidin nama dia. Both of them macam crew from Saudi Airlines. Diorang macam dah kira senior lah kat sana. So bila suka lah tengok diorang tu, cantiknya senior ni, cantiknya senior ni, macam tu lah. So basically bila diorang post, diorang adalah tag nama tempat itu tau, yang Prince Sultan apa nama akademi tu. Masa kata wah aku tak sangka aku dah kat sini dah, macam tu lah. So kita pergi, so first second week kita orang training pakai abaya dulu sebab tak dapat lagi uniform. So lepas tu kita orang terus buat pergi tailor untuk buat measurement untuk uniform semula. Okay, lepas tu terus dengan training macam biasa. Kita akan start dengan cabin, I think mula-mula cabin fam kot. Lepas tu safety, lepas tu baru service. Masa tu macam benda tu very cepat tau bang. Benda tu sebab kita 2 bulan lebih je. Basically yang mengajar pun semua orang Arab lah. So mengajar dalam bahasa Inggeris. English lah. Okay. Full English lah. Full English. So Bella basically in semua kelas tu Bella macam excited nak mampus sebab macam aku nak jadi cabin crew ni, aku nak jadi cabin crew. Itu je lah fikiran dulu nak jadi cabin crew. Dan masa tu kita tak fikir langsung pun pasal gaji. Macam Bella lah. Bella tak fikir lagi pasal gaji ke, berapa banyak gaji. Saya Bella dengar orang jadi cabin crew ni gaji banyak, gaji besar. So Bella tak fikir lagi masa tu. Sebab tak fikir lagi. Sebab masa tu fikir nak jadi cabin crew dulu, nak pakai uniform dulu masa tu. Okay. Lepas tu training cabin fam okey, safety pun okey, service pun okey, macam tu lah. Benda biasa je. Nak cerita pun panjang sangat lah. So dia punya tempat tinggal tadi macam mana? Tempat tinggal kita macam ada satu hotel yang dia memang letak untuk cabin crew yang in training dengan yang buat recurrent ke. Recurrent kita tinggal kat. Berapa lama kat hotel? Okay, kita orang training 2 bulan lebih. Tapi supposedly dia kata kita dapat cuti macam dalam 5 hari macam tu untuk balik ke original country. Macam tu lah orang cakap. Tapi kita orang stay almost 3 months kat situ. Kat hotel tu je 3 bulan. Sebab masa tu dia kata tak ada flight nak hantar kita orang balik. Kebetulan masa tu masuk Hajj season, so kapal penuh. So masa tu dia kata kemungkinan kita tak kena balik ke original country, kita orang kena pergi ke Riyadh terus. Nak kena pergi ke operational base terus kan. Dia sebabkan nak pergi ke Riyadh tu pun nak ambil masa juga. Sebab dekat 3 bulan tu jugalah untuk arrangekan kita punya perjalanan nak pergi ke Riyadh tu itself. So basically kita 5 bulan lah dekat hotel tu macam tu. 5 bulan kat hotel. 2 bulan training, 3 bulan tu without nothing. 3 bulan without nothing? Duduk macam tu. Tapi dapat basic sajalah. Cuma so gaji buta 3 bulan tu? Cuma macam tak kerja langsung? Tak kerja langsung. Dah lulus apa semua tapi tak ada roster? Tak ada roster lagi. Sebab masa tu disebabkan tak ada arrangement nak pergi ke tempat ke Riyadh lagi masa tu. Oh, you guys bukan base Jeddah? Bukan. Kita orang first Malaysian batch dengan second Malaysian batch kita orang ditempatkan dekat Riyadh. Yang last batch of Malaysian tu baru pergi dekat Jeddah masa tu. So semua Malaysian kat situ? Yang mostly senior yang from Philippines. 3 bulan mengangkang kat hotel lah duduk. Habis buat apa je 3 bulan tu? Tak ada apa. Lepas tu tengok Fox movie semua cerita ulang-ulang macam kat Astro. Lepas tu tak tahu lah, kita macam yang Bella ingat kita orang pergi umrah a few times juga masa tu. Lepas tu apa lagi? Itu je basically macam tak ada benda. Online. Itu yang boleh kenal dengan Izham tu. Tak ada benda nak buat. Okey. Masa tu lah kenalnya Izham. Yang tu kita simpan tu. Masa tu lah kenal. Benefit, kita cerita pasal benefit. Okay. Kalau dari segi in terms company welfare tu tak ada apa-apa benefit untuk family lah. Which is untuk diri sendiri je lah. Macam tiket free apa semua tu untuk untuk diri sendiri je lah. Medical dekat sana je lah. Dekat kalau kita balik
Original kan tak ada apa-apa cover lah. So kita tak ada EPF, so semua memang tak ada lah, semua Memang by tak ada. our own je lah. Kalau kita nak Benefit, saving. mungkin rumah, benefit rumah Kat sana accommodation memang diorang provide. Fully furnished. And then transport untuk ke tempat, ke airport pun memang dia provide. And then ada shuttle bus untuk pergi ke transport shopping tu dia mall. pakai limo ke dia Pakai van lah, macam van bus macam tu lah. van bus macam tu lah. So sekali ambil ramai lah.